Okay guys, jangan lupa tonton, like, subscribe dan share. Thank you. Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak cuba masak sayur asam. Okay, sayur ni sayur masakan orang Indonesia. So, dia sangat simple tapi sedap. Okay, bahan-bahan yang perlu ada adalah jagung, carrot, lobak putih, labu, bunga kobis, kacang panjang, tomato. Dan ada juga yang letak nangka muda, betik muda, kobis, atau pulang lah. Apa yang ada je sebenarnya boleh guna. Lepas tu, saya masukkan daging. Which is benda ni kalau tak ada pun tak apa, ni optional. Tapi nak menambah perisa air daging tu, saya masukkan daging juga. Lepas tu, bahan-bahan bumbunya. Okay, kita perlukan bawang merah, bawang putih, belacan, cili padi dan cabai merah. Dan serai ni nanti saya akan titik. Lepas tu lengkuas pun saya titik juga. Dan saya masukkan asam keping. Dan juga ni adalah belimbing kering. Tak ada pun tak apa. Dan air asam. Sebab masakan ni dia rasa pedas-pedas masam tau. So kena masam-masam sikit lah. Lepas tu kita perlukan gula. Saya guna gula Thailand ni. Gula nisai. Lepas tu garam. Dan juga air. Okay, let's start. Kita akan panaskan periuk. Okay, masukkan yang kita dah blend tadi. Okay, lepas tu masukkan asam keping, belimbing, serai dan juga lengkuas. Masukkan semua. Dan mula-mula kita empukkan daging dulu. Okay, kita biarkan dulu dia sampai daging tumpuk. Okey, bila dah agak empuk daging tu, kita boleh masukkan yang lambat nak empuk tu apa? Macam jagung, carrot, lobak dan juga labu. Masuk dulu semua. Masa ni kita boleh tambah air ikut banyak mana nak kuah ya. Ikut sukalah, nak kuah banyak, banyak banyak. Lepas tu kita biarkan empuk dulu. Senang je, biar-biar empuk je. Okey. Wah, dah menggelegak dah ni. Dah empuk dah sayur-sayur kat dalam tu. Okey, lepas kita boleh masukkan sayur-sayur yang lain tu. Okey, kobis, kacang panjang dan juga tomato. Masuk je semua. Lepas tu, ayam sama jawa tadi. Kita tuang sikit bagi menambah masam. Masam-masam sedap. Okey, masa ni, okay, kita dah boleh lah taruh dalam. Dan juga gula. Okay, dah siap dah ni. Okay, kita dah masak dan empuk semua sayur semua. Kita dah rasa masin, manis, pedas, masam semua ada. Kita boleh tutup api dan siap untuk dihidang. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi panas-panas, ikan goreng, sambal belacan, ikan mungkin. That's it. Memang wala. Okay, dah siap. Itu dia. Tada! Sayur asam in the house. Okay, selamat mencuba.